What's up guys? Hari ini special edition, aku menyahut cabaran daripada Melissa Klang untuk makan lemon tanpa expression. No expression lemon challenge. Okay, lepas ni saya nak tag 3 channel favourite saya ni. Yang lain, lepas saya tag tu, anda boleh tag kawan-kawan anda yang lain. First, saya nak tag channel Indo Iban. Second, Daily Jubang. And then yang ketiga, Omara the Omara. 1, 2, 3. So, ni belum potong. Dan ni, aku potong setengah je sebab lepas berbuka pun masih penuh lagi. So, okay, ni je lah. Half, half. Main-main ke? Dengan kulit. Lihat ni kulit ni. Main-main ke? Tak dapat aku nak habiskan ni. Kenyang. Makanan yang tadi pun belum dihadam lagi. Nak tambah challenge ni lagi. So, rahsia di sebalik aku buat ni, tak ada expression, tak masam, tak apa. Sebab aku memang every morning aku minum jus lemon. Kecuali belum puasa lah, sebab takut gastrik. So challenge ni nothing untuk aku. Kacang. So syarat lepas challenge ni, mesti tag member lain untuk buat challenge yang sama. So tapi aku tak nak tag. Siapa yang nak buat tu buatlah. Kalau korang berani lah. Kalau korang telur. Kalau korang laki. So, itu saja untuk video kali ini. Selamat makan lemon. Ciao.